Ako siya. Ano? Kena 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 kena. Gemuk ni kena sini lah. Menurut mati sih. Kita ni lah lah, bawa tu sana bawa. Ini asal dia bala takkan lagi. Dihaji di sana dikati sana. Mana kau pak? Sesuai kena. Ini.
Aduh, ay, kita nak nolot tau an, kan nolot dia kan. Suruh kau dah lihat isi, aduh, ini, ini, hmm. Nina, sudah pakai tetangkai dia. Nina, ini. Mabon di tinggal, Pak.